Hey, I'm Chuck. If you're bringing badness back, you're out of luck. Chuck, ain't no kung fu fighting doc, his name is Chuck. Chuck, you'll never break or take him down, he's too tough. He's a chicken. You'll never see him hit the deck when things get rough. Chuck, chicken. Better say he's pretty cool, born as on invincibles and superheroes, world in one, our favorite son. Sekali lagi, Ketua Penjenayah T gagal dengan rancangannya untuk mengambil alih pulau kita. Setelah mengurung Mayor Pulau Rocky Perch, T cuba mengambil alih Dewan Bandar. Perwira rakyat kita, Chuck Chicken, telah sekali lagi buktikan kenapa beliau adalah idola kepada semua golongan yang muda dan yang tua. Jadi rakyat nak tengok rancangan, ya? Saya akan bagi mereka rancangan. Rancangan untuk tamatkan segala rancangan. Adoi! Saya akan pasangkan perangkap besar untuk Chuck dan buktikan kuasa teknologi saya kepada seluruh dunia. Dan apa rancangan aku selepas ni? Saya akan ciptakan rancangan TV terulung. Rancangan permainan yang pasti kejam pada semua peserta. Dan tetamu bertuah pertama saya ialah Chuck. Tapi macam mana kau nak mengundang dia? Kita culik dia malam ni. Atas sebab apa saya diundang ke temu janji yang romantik ni, Flick? Sebenarnya, Chuck, saya sudah jatuh cinta pada awak. Saya nak awak kahwin dengan apa? Saya. Awak ni dah gila ke? Tak adalah, sayang. Marilah, minum. Kenapa dengan suara awak ni? Tahu tak, saya rasa awak berkelakuan pelik lah, Flick. Suara saya? Tak adalah. Mungkin saya terkena selsema. Saya rasa pening. Suara saya? Tak adalah. Suara saya? Tak adalah. Suara saya? Kesian, Flick. Apa kena awak ni? Dia bukan robot je. Robot yang lakukan tugasnya dengan sempurna. Cepat, bawa Chuck ke atas kapal sebelum dia sedar. Saya di mana ni? Apa dah jadi? Kenapa ada banyak kamera kat sini? Selamat datang ke rancangan TV saya. Rancangan yang bertajuk Penamat Chuck Chicken. Saksikan. Apa? Chuck ialah perwira kegemaran Pulau Rocky Perch. Tapi saya akan buktikan saya boleh kalahkan dia. Ini cara saya balas dendam secara langsung. Kita tengok siapa lebih kuat. Mari kita mulakan pertandingan ni. Pertandingan pertama ialah sukan bowling. Sukan bowling? Baru saya faham. Tapi saya takkan jadi pin. Perisai armadillo. Ini batu, bukan telur saya. Boleh tahan. Kita tengok berapa lama awak boleh tahan. Giliran tangan mekanikal. Huh?
Saya perlukan sesuatu untuk melawan tangan tu. Ada telur dan saya masih tak dapat kalahkan dia. Saya terpaksa gunakan senjata saya yang paling hebat. Sekarang, penonton tersayang, saya dengan bangganya mempersembahkan robot Megatronics 3434.2. Hey, tin kosong besar. Apa ciri istimewa awak? Wah, mulut mesin betul. Saya terlupa saya tak ada telur tu. Penatlah. Kalau saya tak dapat cari telur tu, saya takkan dapat keluar dari sini dengan selamat. Hei, korang! Pulangkan balik telur saya! Hei, mana boleh? Kami berdua nak main bola keranjang. Macam ni lah. Bagi saya telur tu dan saya akan tunjuk cara nak masukkan dalam jaring. Oh, iya ke? Tunjukkan kepada kami. Aduh! Apa yang awak buat ni, Jax? Dia tipu awak je lah. Penipu, ambil ni. Ular getah. Tumbukan Rhino. Go, Chuck! Come on, Chuck! Go, go! Yeah! Saya mesti cari D. Imbasan helang! Dapat pun. Sekarang giliran saya pula ajar awak. Kelajuan cinta! Chuck! Huh? Tolong! Tolong! Flick, apa awak buat kat sini? D dah culik saya. Tolong saya, Chuck! Hah? Siapa tu? Tapi... rupa dia seperti awak. Jangan panik. Saya akan selamatkan awak sekarang. Flake! Rupa robot tu sama macam saya. Dia gunakannya untuk tipu Chuck. Wing, boleh awak dapatkan lokasi pulau tu dan sediakan kapal untuk terbang ke sana secepat mungkin? Ya, baiklah, Flake. Saya tak percaya Flick dah tipu saya. Dia curi telur ajaib saya. Kenapa dia buat begitu? Saya rasa saya tahu siapa tu. Kesian, Chuck. Dia tak boleh buat apa-apa. Selamat pagi, penonton. Saya dengan rasa bangga sekali ingin membentangkan imej eksklusif tentang penghujung kekalahan Chuck Chicken. Bip, yang mulia tuanku, saya letak telur ni dalam peti simpanan. Bip. Ya. Bip, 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 bip. Penonton tersayang, kamu semua akan menyaksikan kekalahan Chuck Chicken dan saya akan selesaikan dia sendiri dengan kedua tangan saya. Ya, dengan kedua-dua tangan saya sendiri. Hey, Chuck, telur awak. Terima kasih. Yang saya kalahkan Chuck. Hiya! Perisai Armadillo!
Chuck! Terima kasih kerana menolong, Flick. Awak hebatlah. Hey, Chuck. Huh? Awak buat apa ni? Saya yang selamatkan nyawa awak. Bukan saya buat tak guna ni. Pipit.